hati di dalam bagai nak gila. Pertama kali ku melihat wajah Sidi, bergembira tepuk tangan sama-sama. Kita menari sambil langkah kanan kiri, goyang badan goyang kaki. Hore hore, hip hip hure. Hure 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 hure, hip hip hure hure hure. Bergembira, bergembira, ah, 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 ah. Orang gila judi, banyak orang gila judi, esak duringgit.